Okay, assalamualaikum. Okay, hari ini saya nak cerita pasal perbezaan ES5 Dream dengan ES5 High Power. Sama tapi tak serupa. Yang di depan saya ni sekarang ES5 High Power. Memang daripada Jepun. Enjin semua. Kalau ES5 Dream daripada Thailand. Dia punya kilang pembuatan dia daripada Thailand. Itu perbezaan dia, dan paling ketara yang kita boleh nampak perbezaan dia, kalau High Power dia punya cover ni besi. Cover ni besi. Dia kalau Dream dia plastik. Kalau Dream dia plastik, lepas tu High Power dia ada tulis Honda kat sini. Kat bawah tu dia ada tulis Honda. Ada cap Honda. Kalau High Power lah. Lagi satu dia punya arm. Dia punya Swiss arm dia, bulat. Kalau High Power, kalau Dream dia petak. Kalau Dream dia petak, kalau High Power dia macam ni lah, dia bulat. Lagi tu perbezaan daripada meter dia. Kalau High Power dia ni besi. Kat atas ni dia tulis Honda ni besi. Dia punya meter pun colour hijau dalam dia. Kalau Dream dia warna merah, dia bukan hijau. Itu perbezaan dia yang paling senang lah kalau kita nak tengok, paling ketara. Tepi ni pun, kepuk belah kanan ni pun sama besi. Kalau Dream dia plastik. Itu salah satu dia punya perbezaan-perbezaan yang paling mudah untuk kita tengok lah. Sekarang ni High Power memang daripada Jepun, dia punya enjin dia, pemasangan dia daripada Jepun, enjin dia seketul daripada Jepun. Lagi satu, ini saya pakai, kalau High Power ni ada petak, tapi ni saya pakai Dream je. Saya pakai cover set Dream. Dia kalau High Power ada petak. Macam itulah. Ini dia perbezaan dia yang paling ketara dan yang paling mudah untuk kita bezakan. Kalau antara ES5 High Power dengan Dream. Macam ni High Power tapi cover set Dream.